untuk sarjana muda sains gunaan sains kelestarian yang ada 55 orang pelajar. Sekian, terima kasih. Sila. Sila. Terima kasih Tan Sri Pengerusi. Terima kasih Menteri. Soalan tambahan saya ialah boleh Menteri berikan contoh-contoh kursus yang disebutkan dalam modul-modul tadi, terutama sekali dalam pelajar-pelajar yang mengikuti bidang sains dan teknologi dan juga dalam bidang sains sosial. Terima kasih. Yang berhormat, tadi saya sudah bagi tahu yang berkaitan dengan program sarjana yang berkaitan dengan sains dan teknologi, dan kursus ini ditawarkan di Universiti Malaysia Pahang. Memandangkan ini adalah sebuah sekolah, sebuah universiti teknikal, dan ini kursus itu dijalankan di Fakulti Sistem Komputer dan Kejuruteraan Perindustrian. Sekian, terima kasih. Yang berhormat Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa Parit Buntar. Assalamualaikum Tuan Yang Dipertua, tidak bertemu berindu-rindu jua. Kenapa lama kita tidak bersua? Soalan saya nombor dua. Tuan Dipertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Parit Buntar. Sebelum saya jawab, saya nak ingin mengenalkan rombongan 40 ahli perkumpulan perempuan Pulau Pinang, Tuan Dipertua, yang mana view tu di atas sebelah sana. Tuan Dipertua, projek Hospital Parit Buntar merupakan salah satu projek dalam rancangan Malaysia ke-10. Tapak projek yang dicadangkan adalah seluas 40 ekar di kawasan Simpang Parit Buntar. Ia kurang 5 km daripada hospital sekarang di Parit Buntar. Hasil ujian tanah yang dilaksanakan oleh pihak Jabatan Kerja Raya mendapati keadaan tanah sedia ada merupakan kerja-kerja memerlukan kerja-kerja tanah yang ekstensif dan melibatkan kos yang tinggi. Ini menyebabkan reka bentuk hospital perlu diubah suai bagi memastikan penggunaan tanah yang minimum bagi membendung kos. Bagi mempercepatkan pembinaan hospital, pelaksanaan projek dijalankan dalam 3 fasa. Iaitu fasa pertama ialah kerja-kerja awalan, tanah dan lain-lain yang berkaitan, kos dalam RM150,000 dan telah pun siap pada 27 Disember 2012. Fasa kedua, kerja-kerja tanah dan rawatan tanah. Ini menyebabkan tanah bendang, Tuan Dipertua, tanah sawah, dan terpaksa kena korek habis dia punya selut tu dan dia timbun dengan tanah merah. Ini kos dia RM10 juta, RM10,355,000, dan kerja pun dah siap pada bulan Jun 2015. Ini pun terlewat 2 bulan kerana kita juga prihatin tentang penanam padi pesawah di sana. Kita bagi peluang kepada mereka untuk menuai hasil dan lewat 2 bulan, Tuan Dipertua. Fasa ketiga dijangka akan bermula pada bulan Julai 2016, tahun depan, Tuan Dipertua. Dan desainnya ialah untuk 76 katil dan semua adalah, Tuan Dipertua. Kalau lihat di sini, yang dirancang untuk hospital ni dia special, Tuan Dipertua. Dia ada 6 bilik klinik pakar yang sudah ada cuma satu saja di hotel lama, 10 mesin dialisis unit rawatan rapi, ada mesin X-ray, 6 bilik bersalin dan 2 bilik bedah. Yang lama tak ada bilik bedah, yang sekarang ni kita rancang 2 dewan bedah, Tuan Dipertua. Saya itu saja, Tuan Dipertua. Terima kasih atas jawapan Menteri. Saya ingin penjelasan Tuan Speaker, mengapakah daripada asal pengumuman yang dibuat pada tahun 2011 melibatkan 300 katil. Kemudian 2013 dia turun 200. Kemudian dalam interview dengan DO 150. Tapi yang terkini dan jawapannya sudah kira pasti iaitu 76 katil. Apakah 76 katil ini boleh meletakkan status Hospital Parit Buntar dan Bagan Serai sebagai hospital pakar? Dan yang kedua, peralatan ataupun logistik seperti ambulans yang hari ini terlalu daif
di Parit Bunta. Mohon kementerian melihat kerana Parit Bunta terpaksa mengambil kira daripada Sungai Aceh, sebelah Pinang, daripada Perak, Bagan Serai dan Parit Bunta dan daripada Kedah, Kulim Bandar Baru. Dan hospital paling terdekat ialah Taiping di Perak dan Seberang Jaya di Seberang. Jadi suasana itu menyebabkan kami di Parit Bunta dan saya kira Bagan Serai, sahabat saya juga akan mengalami masalah dari sudut kepadatan penduduk dalam suasana hospital yang akan didirikan ini hanya 76 katil yang tidak mungkin menampung. Mohon penjelasan Tuan Ketua. Betul, memanglah kita dengar berbagai-bagai pengumuman. Tapi kalau lihat keadaan sekarang di Parit Bunta, memang saya pernah bekerja di Sungai Bakar 24 tahun. So saya tahu benarlah dari Parit Bunta ni. Bila dia bandar, dia meliputi tiga negeri, Perak, Kedah dan juga Pulau Pinang. Di Pulau Pinang pun memang dah ada USM di situ, ada MRSM, memang peningkatan penduduk memang makin meningkat. Sekarang ni ada dalam 184,000 penduduk sana, dijangka dalam tahun 2020 naik jadi 200,000. Ya. Jadi hari ini kalau lihat, kita lihat dari segi BOR dia, bed occupancy rate dia, sekarang katil, jumlah katil di Parit Bunta yang lama ni, hotel lama 120 katil. Tapi bed occupancy dia hanya tipe 5, antara tengok balik sejarah dia daripada 2006 sehingga 2010, dia punya BOR dia, bed occupancy rate dia hanya tipe 5% sehingga 43%. Jadi rendah. Mungkin antaranya ada sebab dia tidak ada pakar. Sebab tu mungkin orang tak pergi ke sana, dia pergi ke Taiping ataupun ke Seberang Jaya. Jadi memandangkan bed BOR tu rendah, jadi kita tak perlu dah ada hospital yang besar lagi. Kita perlukan kita dapat cuma 120 juta. Dengan kerja dengan keadaan tanah tapak tu yang agak dalam, terpaksa tambun tanah dah belanja 110 juta. Tinggal lagi tak banyak. Jadi anggaran kos sekarang pun dah meningkat. Kos untuk bangunan dah hampir 150 juta. Kos bangunan yang kita nak bina hotel baru ni 150 juta. Dan untuk menampung ataupun menyelesaikan masalah kepakaran pakar ni, memang kalau sekarang ni kita cuma ada satu bilik pakar di hotel lama, tapi hari kita dah cadang, dalam cadangan yang baru kita ada 6 bilik pakar. Bilik klinik pakar, mana kita akan ada lebih banyak lagi, kerap lagi lawatan pakar-pakar daripada Taiping. Ya. Dan hospital ini memang direka supaya dia boleh expand dengan mudah. Dia boleh perbesarkan dengan mudah antara 100 hingga 200 katil dengan mudah. Jadi itu yang kita cuba buat dan saya yakin ini dapat menyelesaikan masalah sementara, masalah penduduk di Parit Bunta. Dan hospital lama kita cadang untuk nak kekalkan sebagai outpatient klinik. Dan di kawasan Parit Bunta sekarang memang banyak sebenarnya. Ada 30, nanti saya tengok dia punya rekod yang ada sekarang, boleh menampung keperluan keperluan penduduk sana. Banyak klinik yang ada. Kita ada 32 klinik di kawasan berkenaan. Mana dia? Hilang dah. Hilang dia punya maklumat. Nanti. Kita ada, ya, sorry. Kita ada 11 klinik kesihatan, ada tipe 2 klinik desa dan ada tipe 5 klinik swasta desa. Jadi saya ingat mencukupi buat masa sekarang tu. Betul. Terima kasih. Tan Sri Yang Dipertua. Soalan tambahan saya berkaitan dengan hospital ini kerana hospital daerah Parit Bunta ni akan dibina di Parlimen Bagan Serai. Jadi saya dengan sahabat saya Parlimen Parit Bunta ni, hal kesihatan rakyat ni adalah hal kami yang sangat penting. Jadi ini adalah projek yang menjadi buah mulut dan ukuran pada penilaian dan rakyat kepada kerajaan hari ini. Kerana telah diluluskan sejak 2008. Saya ingin mohon sekali lagi pertanyaan kepada kementerian, apakah ada perancangan yang khusus untuk mewujudkan klinik-klinik pakar? Kerana rakyat dulu 180,000, kini dah menghampiri 200,000. Dan juga dengan kehadiran klinik pakar ini akan mengurangkan kes-kes kematian disebabkan lambatnya dapat treatment. Dan saya minta satu lagi Kementerian Kesihatan nak bertanya, adakah pemilihan kontraktor yang akan buat hospital ini dibuat dengan teliti, yang mana kontraktor yang sepatutnya bersih dari segala masalah, berpengalaman, berkelayakan.
Kerana kita tak mahu lagi jadi macam mana, macam kalau ada hospital-hospital dulu, yang hospital yang nak buat tu yang dulu sakit. Terima kasih Tan Sri. Dan itu memang saya jangka, Bangan Serai akan bangun. Ini dia orang kecil akan banyak. Dan itu memang dia dekat lah, daerah dia dekat. Saya boleh pakat lekut dengan Balik Untar ni, dengan Bangan Serai. Memang dirancang, seperti saya kata tadi, tentang klinik pakar ni, sekarang ni di Balik Untar ada satu saja klinik pakar. Sekarang kita dah rancang untuk 6 klinik pakar. Jadi maknanya ramai pakar yang boleh datang melawat. Tak jauh pun daripada Taiping, tak jauh. Melawat ni, dan saya ingat boleh memenuhi masalah permohonan atau permintaan penunjuk tempat. Dan tuan-tuan betul, projek ini akan ditender lah, tender terbuka. Jadi mana mereka buat penilaian dan mengambil, akan kita lantik kontraktor yang boleh bawa lah, tuan-tuan betul, insyaAllah. Terima kasih. Putatan soalan spesifik di Parit Buntar, putatan jauh dari Parit Buntar. Nasional, ini isu nasional, isu kementerian, Tan Sri. Ya. Ini saya mau tanya kementerian. Sila menteri, terpulang kepada menteri, jawab tidak. Sila putatan. Ya. Terima kasih Tan Sri. Ya. Ini soalan nasional. Dalam menteri Kementerian Kesihatan ni, saya mendengar bahawa banyak hospital-hospital yang terbengkalai selain daripada Pulau Balik Buntar dan Bukan Serai. Dan saya mahu tahu, ada satu laporan audit, saya tidak mahu sebut hospital dari mana, di mana liftnya, katil pun tidak boleh masuk. Nah, jadi saya mahu tanya, berapa lagi hospital-hospital yang terbengkalai sekarang di seluruh negara? Rakyat mahu tahu. Itu Tan Sri, itu soalan pendek. Ya. Jadi yang hospital tidak dikasih tahu di mana lift kecil itu, macam mana menteri jawab? Betul. Ini soalan dalam laporan audit, laporan audit Tan Sri. Ya. Terima kasih Mak Putatan. Dan hal ini saya tak ada maklumat. Saya akan jawab secara tertulis. Yang berhormat Datuk Seri Tiong King Sing Bintulu. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua, soalan saya nombor 3. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Sebelum saya menjawab soalan ini, saya nak mengucapkan tahniahlah kepada YB Bintulu kerana selama 4 penggal jadi ahli parlimen sejak tahun 1999, nampaknya Bintulu makin lama makin rancak perkembangan ekonominya. Dan sekarang ini sudah hampir-hampir menandingi bandar-bandar utama lain di Sarawak seperti Kuching, Sibu, Miri dan sebagainya. Dan sudah tentu apabila perkembangan ekonomi itu baik, maka gejala-gejala yang tidak sihat juga akan meningkat. Kerana di mana ada wang, di situlah ada segala-galanya yang apa ni, baik atau buruk. Jadi di kawasan Bintulu ini, pihak KDN memang memahami masalah yang dihadapi oleh wakil rakyat seperti Bintulu yang melihat mengenai perkembangan aktiviti-aktiviti yang kurang sihat yang berlaku di kawasan Bintulu. Jadi soalan yang dikemukakan oleh Bintulu ini sebenarnya telah diambil tindakan oleh pihak KDN. Kita menumpukan kita menumpukan aktiviti polis ya, terutama dalam menandingi masalah dadah ni kepada serbuan-serbuan kepada tempat-tempat tertentu, sarang penagih, pusat hiburan. Ini merupakan satu perkembangan yang pesat di kawasan Bintulu, pusat hiburan yang makin bercambah tapi juga membawa gejala penggunaan dadah ya di sana, dan juga aktiviti untuk mengekang kegiatan pengedar. Jadi secara spesifiknya untuk membenteras soalan masalah dadah dari segi pengedaran, penyalahgunaan dan penagihan dadah di kawasan Bintulu, PDRM telah merancang dan melaksanakan tindakan seperti berikut, iaitu mempertingkatkan hubungan kerjasama di antara agensi penguatkuasaan tempatan seperti PDRM, AADK, APMM dan pihak berkuasa tempatan dalam perkongsian maklumat risikan dan menjalankan operasi bersepadu. Kedua,
KDRM juga mengumpulkan maklumat risikan untuk mengenal pasti pengedar-pengedar dadah dan seterusnya menjalankan tindakan penguatkuasaan untuk mendakwa mereka di mahkamah serta mengambil tindakan pencegahan di bawah Akta Dadah Berbahaya, langkah-langkah pencegahan khas tahun 1985. PDRM juga mengadakan ops sarang dan ops tapis secara berkala di kawasan-kawasan sasaran untuk membenteras kegiatan penagihan dan penyalahgunaan dadah. Keempat, PDRM juga meningkatkan rondaan pencegahan jenayah oleh MPV di kawasan yang menjadi tumpuan kejadian jenayah dan rondaan oleh unit rondaan bermotosikal juga di kawasan perniagaan, kilang-kilang dan kawasan tumpuan ramai. Kelima, PDRM memantau aktiviti pengedaran, penyalahgunaan dan penagihan dadah di pesisiran pantai melalui pasukan gerakan marine PDRM. Keenam, PDRM juga mengadakan kempen kesedaran kepada semua lapisan masyarakat melalui pameran, ceramah, forum, sidang media untuk memberikan pendedahan tren dan ancaman dadah yang terkini. Bagi menjawab soalan B dari Bintulu, PDRM memang sedang meningkatkan keupayaan IP di Bintulu kerana PDRM sekarang ini sedang memohon peruntukan di bawah RMK11 untuk membina balai polis iaitu balai polis sama laju. Dan kertas cadangan pejawatan mengikut kategori A sebanyak 159 pejawatan telah dipohon untuk kelulusan dan sekarang ini menunggu kelulusan. Dan untuk sebagian langkah pencegahan sementara waktu, pihak IPD juga telah menerima pemberian sementara daripada Lembaga Kemajuan Bintulu iaitu satu pondok polis sama laju yang telah beroperasi sejak 21 Julai tahun 2012. Jadi untuk meningkatkan lagi keberkesanan pihak polis di kawasan Bintulu ini, dicadangkan bahawa di IPD Bintulu ini, jawatan superintendent polis yang ada sekarang ini dicadangkan bahawa pangkat ini akan naikkan kepada pangkat ACP, Assistant Commissioner of Police. Jadi seorang pegawai polis yang lebih senior akan ditempatkan di kawasan Bintulu, di IPD Bintulu ini. Dan juga di Balai Sama Laju yang telah didirikan juga, cadangan Ketua Polis Balai juga akan ditingkatkan kepada pangkat ASP iaitu Assistant Superintendent Polis. Sekian, terima kasih. Bintulu. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Yang Berhormat Timbalan Menteri, terima kasih tadi jawapan diberi begitu panjang dan bagi sokongan kepada kita kawasan Bintulu ini. Tan Sri Yang Dipertua, masalahnya sekarang rakyat tidak boleh diterima apa berlaku di kawasan. Dan juga tadi, terima kasihlah Yang Berhormat Timbalan Menteri ada beritahu macam-macam tindakan akan diambil. Masalah ini, jawapan ini memang daripada dulu kita pun dengar. Tapi rakyat kata ini memang jawapan memang nak selesai masalah, tetapi bahwa tidak diselesai. Contoh tadi kata banyak tindakan kami, tapi sekarang rakyat nampak berkeliling orang jual dadah. Semua rakyat boleh nampak, tetapi bahagian jaga dadah ini tak boleh nampak, tak boleh tahu di mana. Inilah jadi masalah. Satu masalah lagi, ada sekali tangkapan dia memang putih itu orang, Bintulu pun tahu itu orang jual dadah, tetapi akhir sekali itu dadah jadi tepung lepas, rakyat tak boleh terima. Inilah saya nak tanya Yang Berhormat Timbalan Menteri, macam mana kita boleh mengawal masalah begini? Macam mana kita boleh selesaikan ini tadah? Ini sekarang masalah tiap-tiap malam kalau pukul 4:25 sudah mula jual berkeliling kata macam di taman dagang sana. Senang-senang orang boleh nampak orang pergi beli. Jadi isu ini tadi sentuh itu palai mau naik taraf. Ini sama laju saya pun ada beli sikit. Tadi Yang Berhormat Timbalan Menteri kata sama laju mau tunggu kelulusan lagi rancangan Malaysia ke-11.
Lulu kata rancangan Malaysia ke-10 sudah lulus. Sekarang tunggu lagi rancangan Malaysia ke-11. Saya pun keliru, tak faham mana satu, mana. Inilah, saya ucap terima kasih, kasa itu superintendent, itu daripada superintendent naik taraf pergi ACP, tapi saya sini mau tanya juga, ada tambah anggota kah kalau itu dah naik taraf itu pala itu? Saya minta yang berhormat menteri jawab, jangan kong kali kong. Jadi terima kasih. Susah betul Mentulu ni. Puji dia pasal perkembangan ekonomi yang baik di Mentulu pun dia masih tanya soalan. Saya nak jawab soalan yang B dulu ya. Tadi saya telah menjawab di sini bahawa balai polis yang IPD yang patut dibina itu memang dimohon daripada RM10. Tapi kerana kekangan peruntukan dilewatkan ke dan dimohon semula di RM11. Jadi kita menunggu keputusan RM11 ya. Dari segi penjawatan, saya dah sebut tadi, kertas penjawatan telah dimasukkan. Ini balai, maknanya kita tak menunggu balai itu dibina dulu, kita dah masukkan dulu permohonan untuk 159 penjawatan balai polis yang baru ini. Jadi yang penting, dulu kekuatan itulah dia, dalam 159 orang itulah yang telah dimohon ni, kita menunggu kelulusan tersebut. Jadi sebenarnya masalah dadah di Bintulu ni dia rumit sikit kerana dia bukan melibatkan dadah yang berbentuk tradisional seperti ganja, candu dan sebagainya. Sekarang yang di kawasan Bintulu ni, dadah yang yang dijual secara berluasa ni, dia sebenarnya dadah merupakan dadah yang daripada kimia ya. Dan bentuk dadah kimia ini sentiasa berubah daripada tahun ke tahun kerana dadah tersebut diolah untuk menjadi satu bahan yang dadah yang lebih kuat dan sebagainya. Dan ini juga menimbulkan masalah kepada pihak polis kerana pada tiap-tiap kali dadah yang baru dikeluarkan ini, ia memerlukan perubahan kepada perundangan dan sebagainya. Memerlukan perubahan kepada keupayaan polis untuk menilai dadah tersebut, dan ini menambahkan masalah lagi pada pihak polis untuk mendapatkan kejayaan apabila tindakan-tindakan yang telah dibuat telah menangkap orang yang tertentu. Jadi yang pentingnya dulu, segala tindakan yang telah saya sebutkan tadi sedang dijalankan, bukan akan dibuat, sedang dijalankan, tapi menunggu hasil yang boleh diterima oleh rakyat. Mengikut statistik kami pihak polis, jumlah tangkapan dan juga rampasan dadah ya di kawasan Bintulu ini begitu rendah dalam bentuk kilogram saja, bukan ratus kilogram, bentuk beberapa kilogram saja. Jadi iyalah, itu sebab saya kata tadi, kekangan nak membuktikan bahawa rampasan tersebut adalah dadah, ini merupakan juga masalah yang dihadapi oleh polis. Jadi sila berikan masa sikit untuk pihak polis, kita sedang menumpukan perhatian kita pada Bintulu, kerana Bintulu, kita nakkan Bintulu menjadi sebuah kawasan ekonomi yang lebih berjaya di kawasan negeri Sarawak. Terima kasih. Ada yang minat pasal soal Bintulu? Yang berhormat Puan Siti Zaila binti Muhammad Yusof, Rantau Panjang. Terima kasih Tan Sri Yang Tua. Soalan saya, mohon kemukakan soalan saya nombor 4. Sila. Tuan Yang Dipertua, ibu tunggal, anak yatim dan warga emas merupakan antara golongan yang menerima manfaat melalui program yang dilaksanakan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Definisi ibu tunggal meliputi 3 kategori seperti berikut. Pertama, perempuan yang menjadi ketua isi rumah bertaraf perkahwinan baru atau bercerai, berpisah, tetap dan mempunyai anak yang belum berkahwin dalam isi rumah yang sama. Kedua, perempuan yang menjadi ketua isi rumah tetapi mempunyai suami atau suami tidak sihat dan tidak berkemampuan untuk bekerja, dan yang mana suami tidak sihat dan tidak berkemampuan untuk bekerja dan mempunyai anak yang belum berkahwin dalam isi rumah yang sama.
Ketiga, perempuan yang menjadi ketua isi rumah tidak benar berkahwin tetapi mempunyai anak, anak angkat atau anak tidak sah taraf. Berdasarkan banci penduduk dan perumahan Malaysia 2010 oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, jumlah ibu tunggal ialah 235,240 orang, iaitu 137,416 orang terdiri daripada kaum Melayu, 48,458 orang kaum Cina, 19,717 orang kaum India dan 20,176 orang bumi putera, 1,103 orang lain-lain kaum dan 8,370 orang bukan warga negara. Manakala pecahan ibu tunggal mengikut negeri memandangkan senarai adalah panjang, oleh itu kami akan menjawab soalan ini secara bertulis. Mengenai anak yatim pula, statistik Kementerian Pendidikan Malaysia menyatakan bahawa pecahan statistik anak yatim statistik anak yatim jumlahnya adalah seramai 150,073 orang. Dan pecahan statistik anak yatim mengikut negeri akan dijawab secara bertulis. Bagi warga emas pula, statistik Jabatan Perangkaan Malaysia menyatakan bahawa angkaran jumlah warga emas pada tahun 2015 adalah 2.82 juta orang atau 9.1% daripada jumlah keseluruhan penduduk, iaitu 31 juta orang. Daripada jumlah tersebut, pecahan statistik warga emas mengikut kaum ialah bumi putera seramai 1.6 juta, Cina seramai 964,700 orang, India seramai 198,400 orang, lain-lain kaum seramai 13,800 orang dan bukan warga negara seramai 80,300 orang. Pecahan warga emas mengikut negeri akan dijawab secara bertulis. Manfaat yang diterima oleh golongan ibu tunggal, anak yatim dan warga emas melalui perkhidmatan yang diberikan oleh jabatan dan agensi di bawah KPWKM adalah seperti berikut. Pertama, program inkubator kemahiran ibu tunggal iaitu IKID. Kedua, program Satu Azam KPWKM. Ketiga, bantuan geran perancaran. Keempat, bantuan kanak-kanak. Kelima, bantuan orang tua. Keenam, pusat aktiviti warga emas. Ketujuh, program khidmat bantu di rumah. 8, rumah Sri Kenangan dan rumah Iksan. 9, rumah warga tua di Sarawak dan Sabah. 10, pemberian geran kepada pertubuhan sukarela kebajikan anak yatim dan warga emas. 11, rumah kanak-kanak. Tuan Yang di-Pertua, dalam tempoh RMK ke-11, tumpuan akan diberikan kepada usaha memperkasa masyarakat bagi meningkatkan inklusiviti melalui penyediaan keperluan komuniti termasuk keluarga, beria, wanita, kanak-kanak dan warga emas. Usaha bersepadu akan diambil untuk meningkatkan kualiti hidup warga emas seperti berikut. Pertama, menambah baik persekitaran yang menyokong warga emas. Dan kedua, menggalakkan penuaan aktif. Kementerian juga telah merancangkan pelan tindakan pemerkasaan ibu tunggal pada 22 hari bulan Oktober 2015. Pelan tindakan ini telah merangka 19 langkah strategik berasaskan 3 teras strategik iaitu memperkasa ekonomi ibu tunggal, meningkatkan kesejahteraan sosial ibu tunggal dan meningkatkan pelaksanaan penyelidikan dan penyelalasan pembangunan ibu tunggal. Kementerian memberi perhatian terhadap kebajikan anak yatim dengan menyediakan bantuan kewangan kepada anak yatim yang memerlukan melalui skim bantuan kewangan bulanan. Selain itu, Kementerian meluluskan bantuan geran kepada pertubuhan sukarela kebajikan yang memelihara kanak-kanak yang kurang bernasib baik termasuk anak yatim. Sekian, terima kasih. Kata panjang.
Terima kasih Tan Sri Mertua dan terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang begitu lengkap yang diberi. Persoalan di sini kita tahu kemantapan institusi keluarga menjadi asas kepada kemantapan sebuah pembangunan masyarakat. Saya ingin tahu sejauh mana program-program yang dilaksanakan oleh kementerian, sebab saya lihat dalam bajet 2016 peruntukan yang semakin berkurangan, sedangkan sasaran yang diperlukan itu sangat memerlukan dana yang mencukupi. Jadi sejauh mana kementerian melihat isu ini dan sejauh manakah insentif yang telah diberi kepada pihak swasta untuk memastikan penglibatan mereka untuk bersama membantu golongan seperti ibu tunggal, anak yatim dan keluarga emas ini? Terima kasih. Okey, terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Rantau Panjang. Kita semua ambil maklum peruntukan yang diberikan kepada kementerian memang adalah telah pun dikurangkan. Tetapi kita di kementerian ini, kami akan ambil strategik bekerjasama dengan NGO dan juga corporate-corporate dan juga kementerian yang lain supaya kita semua bekerjasama untuk merancangkan atau merancangkan program di bawah strategic NBOS. Dan di samping itu, kami juga telah pun bersediakan bantuan pendaharaan yang boleh dimohon oleh NGO supaya mereka juga bersama untuk bantu kerajaan untuk mengadakan program-program pendidikan atau program-program kesedaran kepada ahli-ahli keluarga. Di samping itu, untuk maklumat Yang Berhormat, untuk kita membangunkan untuk memperkasakan lagi ibu tunggal, baru-baru ini kementerian di bawah pimpinan menteri telah pun mengarah timbalan menteri yang seorang lagi untuk menubuhkan satu task force pemerkasaan ibu tunggal, dan mesyuarat itu berkenaan telah memutuskan beberapa perkara seperti berikut. Pertama, membuat lab bagi mewujudkan profiling untuk golongan ibu tunggal secara menyeluruh bagi memastikan tiada keciciran. Kedua, menubuhkan jawatankuasa teknikal bagi membincangkan pelan tindakan dengan lebih mendalam dan memastikan keterlibatan agensi swasta dan institusi pengajian tinggi untuk menganggotai jawatankuasa tersebut. Ketiga, mewujudkan satu roadmap bagi pelaksanaan pelan tindakan tersebut. Keempat, mesyuarat akan membawa isu-isu ibu tunggal ke Majlis Penasihat dan Perundingan Wanita. Di samping itu, satu task force yang untuk membangunkan warga tua juga telah pun ditubuhkan di bawah yang diperlusi oleh saya, yang mana kita akan melaksanakan strategi yang telah pun ditetapkan, iaitu penuangan aktif. Dan kapasiti institusi penyelidikan penuangan Malaysia, Universiti Putra Malaysia akan ditingkatkan bagi menjalankan lebih banyak penyelidikan bagi menyokong penuangan aktif. Program University of the Third Age dengan izin akan diperluas untuk memberikan peluang kepada warga emas terus belajar dan memperoleh pengetahuan serta kemahiran melalui kerjasama dengan universiti, college community dan pusat aktiviti warga emas. Di samping itu, NGO akan digalakkan melaksanakan program pembelajaran berasaskan bantuan kendiri, kempen nasional untuk meningkatkan kesedaran sosial mengenai kesukarelawan golongan profesional yang bersyarat akan dilancarkan untuk menggalakkan mereka mengambil bahagian dalam aktiviti berasaskan komuniti. Kempen ini akan membolehkan mereka kekal aktif dan menyumbang pengetahuan, kemahiran serta pengalaman mereka untuk manfaat masyarakat. Dan bagi kanak-kanak pula, kita akan ambil strategic disinstitutionalization, iaitu di bawah Seksyen 30 Golongan 1E Anak Pelihara dan Seksyen 30 Golongan 1B Fit Person, kita akan menggalakkan anak-anak yatim ini dipelihara oleh saudara mara atau yang layak dan sesuai dan bukannya dimasukkan ke institusi yang sedia ada. Sekian, terima kasih. Kelabakan. Terima kasih Tan Sri Speaker.
Di Semenanjung kita ada kementerian, satu kementerian. Tapi di Sabah, Sarawak, kita ada juga kementerian kebajikan. Jadi kadangkala kita mempunyai masalah, sekiranya ada kita nampak bahwa rakyat perlu bantuan, OKU, Ibu Tunggal dan lain-lain, proses untuk mendapatkan bantuan begitu lama sekali. Jadi saya mau tahu sama ada ya direct pergi kementerian di federal atau negeri yang yang punya kuasa untuk memberi bantuan ini. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat. Sebenarnya JKM ini dia adalah di bawah concurrent list, iaitu di bawah state dan juga di bawah federal. Oleh itu federal dan state akan bekerjasama untuk beli bantuan. Dan kalau di bawah bantuan kanak-kanak, bantuan orang tua, bantuan OKU dan semua ini adalah di bawah peruntukan federal. Hanya bantuan am dia di bawah negeri. Tetapi walau bagaimanapun pegawai Jabatan Kebajikan dia di dalam satu jabatan, mereka akan bekerjasama dan kita selalu akan selalaskan apa yang strategi dan juga plan tindakan di negeri dan juga federal. Dan kalau ada masalah permohonan itu tidak disiasat atau dijawab dengan cepat, sila beritahu kepada kami dan kami akan siasat. Terima kasih. Yang Berhormat Datuk Haji Nawawi bin Ahmad Langkawi. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Sri Yang Dipertua, tiap-tiap 2 tahun Langkawi ada 5. Soalan saya nombor 5. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Datuk Sri Tan Sri Speaker dan terima kasih kepada Yang Berhormat bertanya daripada Langkawi. Memang nelayan kita beri allowance sara hidup sebanyak RM300 sebulan bagi nelayan Zon A, nelayan tradisional. Dan bagi Zon B dengan C, kita bagi RM250 sebulan elang sara hidup, Tan Sri Speaker. Manakala nelayan darat, RM200 sebulan. Berbanding dengan apa yang Muhammad tanya, iaitu apa yang kita beri kepada pesawah padi. Yang kita beri kepada pesawah padi tidak dalam bentuk elam sara hidup. Tetapi begitu banyak sekali kita beri kepada petani-petani padi. Kerajaan membelanjakan sebanyak 2.2 bilion setahun untuk pesawah-pesawah padi, Tan Sri Speaker. Yang terdiri daripada benih padi sah sebanyak 80,000 metrik ton benih kepada 300 petani dan setiap hektar kita bagi 140 kilogram bersamaan dengan 7 beg biasanya kita hantar kepada mereka. Yang kedua, baja asas iaitu urea dan sebatian. 4 beg bagi setiap hektar dan 12 beg sebastian bagi tiap satu hektar dengan nilai RM560 satu hektar. Selain daripada itu, insentif baja tambahan, baja-baja yang lain, NPK dan juga tambahan yang lain, foliar, growth enhancer dan sebagainya, kita beri sebanyak RM400 untuk NPK dan tiga lagi yang saya sebutkan itu bernilai sebanyak RM140, racun RM200. Begitu juga kita ada beri bantuan untuk membajak tanah sawah, RM100.
dan kapur setiap 3 musim sekali sebanyak RM905. Keempat, subsidi harga padi. Dulunya RM248 satu metrik tan, tapi telah dinaikkan untuk tahun depan RM300 setiap metrik tan. Kalau dia ada mencapai 10 metrik tan kali dengan 300 bermakna 3,000. Untuk padi huma dan padi bukit, petani-petani di Sarawak dan Sabah, bantuan sebanyak 200 kilogram baja sebatian 1 hektar yang bersamaan dengan 8 beg, RM62 satu beg. Dan kita juga beri yuria cecair 15 liter 1 hektar bernilai RM224.50. Total, Tan Sri Speaker, untuk padi bukit RM950 satu hektar. Padi sawah RM2,540 satu hektar. Berbanding dengan nelayan yang kita beri hanya 300 allowance hari hidup. Kenapa kita beri allowance hari hidup kepada nelayan? Because keadaan mereka terjejas dalam banyak hal berhubung kait dengan iklim. Apabila tengkujuh, mereka tak boleh turun ke laut untuk menangkap ikan, dan dengan sebab itu pendapatan tiada. Jadi dengan sebab itulah maka perlunya kita bantu mereka dalam bentuk allowance hari hidup. Terima kasih, Tan Sri Speaker. Terima kasih Yang Amat Malam Menteri pertanian di atas jawapan sebentar tadi. Namun begitu, dalam soalan saya, saya ada menyentuh juga tentang masalah yang dihadapi oleh penoreh getah. Jadi sekarang ini keadaan harga penoreh getah sangatlah di paras yang sangat rendah, daripada RM7 turun kepada RM2 ataupun kurang daripada itu. Apakah tindakan kerajaan untuk mengembalikan harga getah ke paras yang boleh dianggap sebagai menasabah, katakan dalam RM4? Dan apakah tidak ada perancangan kerajaan untuk berbincang dengan kerajaan negara China? Kerana saya difahamkan sekarang ini Malaysia sangat rapat dengan negara China, dan negara China adalah merupakan pembeli getah yang paling tinggi di dunia ini, dan pada bersamaan mereka telah mengeluarkan stokpan mereka. Apakah tidak boleh kerajaan Malaysia secara perseorangan untuk berbincang dengan kerajaan negara China untuk membeli harga getah daripada Malaysia dengan harga yang lebih baik secara kontrak berseorangan? Saya juga ingin mengetahui apakah perkembangan yang ada sekarang kepada penoreh getah, yang mana pada masa yang lalu telah dimaklumkan bahawa negara-negara pengelola getah utama seperti Malaysia, Indonesia, Thailand dan Vietnam sedang dalam berusaha untuk mewujudkan satu persepakatan bagi menstabilkan harga getah. Terima kasih Datuk Yang Tan Sri Speaker. Mungkin yang bertanya yang berhormat lupa, saya Timbalan Menteri Pertanian Kementerian MOA, bukan peladangan ataupun KKW. Tapi ada catatan sini, jawapan saya ingat untuk mengelakkan salah faham. Lebih baik saya tak usah jawablah. Ya? Jadi next time, Tan Sri Speaker, soalan itu dikemukakan kepada KKW ataupun apa nama tu, perladangan. Tan Sri, terima kasih. Soal pasir padi. Pukul senang jauh dari Langkawi. Ya? Mana ada kacamata Merlo? Ya, kami naik bot lah kenapa. Sila, pukul senang. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri hari ini memang nampak berseri yang ni. Ceria. Baik, terima kasih Yang Berhormat Menteri, sahabat saya. Saya mengakui apa yang disebut oleh Yang Berhormat tadi bahawa banyak pemberian yang diberikan kepada sektor padi ya, kepada petani-petani. Tetapi ya, apa yang saya nak bangkitkan ialah kerana tak dijawab dalam penggulungan oleh Timbalan Kedua Menteri Kementerian Pertanian ini. Kerana pengurangan yang begitu banyak dalam
item-item yang ada dalam buku bajet ini. Yang saya fikir bahawa ini menunjukkan bahawa tidak ada satu inisiatif yang lebih tinggi untuk kementerian ini meningkatkan hasil padi dalam negara kita ini. Umpamanya macam saya katakan bahawa kenapa insentif peningkatan hasil padi itu dimansuhkan. Sedangkan inilah yang akan mendorongkan petani-petani untuk meningkatkan hasil padi mereka itu daripada satu musim kepada satu musim yang lain. Walaupun diberikan peruntukan yang begitu besar Tan Sri, berbagai-bagai kepada petani, tetapi petani tetap juga berhadapan dengan masalah kos sara hidup yang tinggi kerana pendapatan dia ialah seringgit dua kupang, campur tiga kupang subsidi, seringgit lima kupang satu kilo padi dia jual. Tapi dia kena beli beras hak elok ni, beras hak elok hak boleh makan ni, yang disebut oleh menteri masa penggulungan pangkat dasar ni, ialah dua ringgit dua kupang. Dia jual padi kalau makan seringgit lima kupang dengan subsidi sekali seringgit 50 sen satu kilo, tapi dia nak beli beras dengan harganya dua ringgit dua kupang satu kilo. Jadi kos sara hidup dia itu sangat tinggi. Jadi saya minta supaya dikembalikan balik bahawa insentif peningkatan hasil padi ini untuk mereka dapat meningkatkan hasil padi mereka dan dapat pula pertambahan kepada apa nama pendapatan mereka. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih yang amat pokok sana. Tan Sri Speaker, kita nak pergi satu-satu destinasi, ada banyak cara. Bukan satu laluan je, banyak laluan. Kita tengok kalau laluan tu tak berapa sesuai, kita carilah laluan yang lebih baik. Ini skim, peningkatan hasil ni, kita dah laksanakan. 20 juta kita peruntukkan setahun. Tetapi tidak berjaya. Sebab apa tidak berjaya? Sebabnya sikap. Sikap yang tidak positif dan tidak bertanggungjawab. Ada penyalahgunaan. Ada yang menambahkan yang berhormat hasil 5 tan. Ambil padi orang lain jadi 10 tan. So how do you control this? Kita akan bayar kepada mereka yang bukannya meningkatkan hasil tetapi menyalahgunakan dengan menambahkan hasil seolah-olah dicapai dengan padi orang lain. So this is, Tan Sri Speaker, subject to abuse. We don't want to go on with this, we want to stop it. And we come up, kita datang dengan berbagai langkah yang lebih berkesan lah. Iaitu umpamanya nak meningkatkan hasil padi. Kita ada mardi yang mengeluarkan benih padi sah yang lebih baik daripada masa ke semasa untuk meningkatkan sehingga kalau boleh sampai 10 metrik tan, 12 metrik tan per hektar. Ini kita punya matlamat. Bila productivity is increased, then tak perlu subsidi peningkatan hasil. Satu metrik tan, 1,200. Kerajaan telah tetapkan harga padi pada tahap 1,200. Selain daripada itu, tadi saya sebut, kita telah bagi 301 metrik tan mulai tahun hadapan. Daripada 284 kepada 300. This is our way of nak membela nasib petani yang rajin untuk meningkatkan hasil padi mereka. Terima kasih. Sila, Temerlo. Terima kasih Datuk Tuan dan terima kasih Yang Amat Menteri. Kita tahu bahawa harga komoditi yang jatuh ni memang memberi kesan yang teruk, menjejaskan penuri getah, pesawah dan lain-lainnya. Dan perkara ini memang berterusan dan berlanjutan sekian lama. Jadi apakah kerajaan, tindakan kerajaan untuk memastikan bukan hanya dalam bentuk allowance sara hidup diberikan kepada mereka, tetapi untuk meningkatkan pendapatan dan juga produktiviti mereka, memandangkan bajet 2016 ni telah memberi 852 juta untuk meningkatkan pendapatan dan produktiviti mereka melalui Felkra dan juga Risda. Jadi supaya tidak bersifat hanya sekadar memberi ikan tetapi kita beri kail kepada mereka supaya jangka panjang mereka boleh meningkatkan pendapatan dan juga produktiviti mereka. Terima kasih. Sebahagian daripada soalan tu kena tujukan kepada KKW. Ya, tapi sebahagian
ada relevance tu kepada Kementerian Pertanian Tan Sri. Tapi soalannya umum, bagaimana nak meningkatkan pendapatan petani? Selain daripada subsidi, selain segi bantuan, kita nak bagi kail, nak bagi pancing, bukannya nak bagi ikan. Konsepnya pembangunan masyarakat petani itu sendiri. Human capital development, entrepreneurship is the answer, Tan Sri. Jawapannya ialah keusahawanan. Kita kena bangunkan satu budaya keusahawanan di kalangan petani. Petani menjadi satu bisnes. Perniagaan pertanian adalah satu perniagaan. Kita nak mereka terlibat dalam rantaian lain seperti memproses hasil-hasil atau produk-produk pertanian. Ini sedang kita galakkan. Belia kita wujudkan program apa yang dipanggil agropreneur muda. Bukan untuk cucuk tanam saja. Mereka terlibat dengan pemrosesan, pemasaran, promosi dan sebagainya. This is the way kita nak meningkatkan taraf hidup petani-petani dalam tempoh jangka yang panjang lah. It takes time, orang kata. Terima kasih, Tan Sri. Masih yang berhormat, soalan ke-6 daripada Datuk Takiuddin Minasan Kota Baru tidak dapat dijawab secara lisan memandangkan beliau tidak hadir atas sebab masalah penerbangan dari Kota Baru. Soalan 7 yang berhormat Tuan Haji Asbi bin Haji Abibullah Limbang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya nombor 7. Terima kasih Tuan Sepertua, terima kasih Muhammad Limbang. Saya nak ucapkan tahniah kepada Yang Muhammad Limbang. Yang Muhammad Menteri telah pun bersetuju meluluskan peruntukan sebanyak RM10 juta untuk kerja-kerja mengorek muara Sungai Limbang. Sekian, terima kasih. Tan Sri, saya nak ucapkan terima kasih. Terima kasih. Sila. Terima kasih Dato' Sri Yang Pertua. Pengorakan muara sungai merupakan satu projek yang kependek. Tetapi tentu kementerian mempunyai program atau projek yang kepanjang. Jadi soalan tambahan saya, apakah teknologi atau reka bentuk terkini untuk mengatasi masalah muara sungai yang tohor di seluruh negara? Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Tua, terima kasih Yang Berhormat Lulangan. Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar menyedari tentang perkara tersebut kerana di Malaysia ini ada 102 muara sungai yang utamalah, di mana yang kritikal 26, yang separa kritikal 40 ataupun dalam tahap ketara, dan yang belum serius 36. Jumlah 102 muara dalam Malaysia, muara sungai. Dan alhamdulillah sejak September 1995, kerajaan menubuhkan Nahrim ataupun Institut Penyelidikan Hidrologi Malaysia. Dan di sinilah segala isu tentang pemindahan teknologi, reka bentuk dan sebagainya ditumpukan, dan sehingga ini setakat ini kita telah pun membawa masuk satu atau dua teknologi tentang pembaikan muara sungai ini, terutamanya sungai yang tohor, kerana banyak kaitan-kaitan dengan ombak, kaitan dengan sempadan dan sebagainya. Jadi teknologi tempatan sedang dibina, kajian tengah dibuat. Alhamdulillah ada gesaan daripada pihak yang berhormat. InsyaAllah kajian seluruhnya akan tetap dilakukan, dan dalam masa yang tidak lama mungkin kita dapat menggunakan teknologi kita sendiri tanpa bergantung daripada teknologi daripada luar, khususnya untuk menyelesaikan masalah mendapan lumpur atau pasir dan sebagainya yang boleh menjejaskan kedalaman muara sungai-sungai di seluruh negara yang berjumlah 102 tadi. Sekian, terima kasih. Yang berhormat
Tuan Julian Tan Kok Ting Stampin. Terima kasih Tan Sri Dato' Yang di-Pertua. Soalan saya yang ke-8. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Stamping atas soalan berkaitan dengan UEC. Tan Sri Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian Pendidikan Tinggi sebelum ini telah mengambil pendirian untuk tidak mengiktiraf Unified Examination Certificate dengan izin atau UEC bagi tujuan kemasukan ke Universiti Awam atau UA dan akan meneruskan pendirian ini di atas sebab-sebab yang berikut. Yang pertama, UEC tidak selari dengan kurikulum kebangsaan seperti yang dinyatakan dalam Akta Pendidikan 1996. Yang kedua, bahasa Melayu dalam UEC tidak setara dengan SPM. Yang ketiga, liputan sejarah negara dalam kurikulum UEC adalah tidak mencukupi. Dan syarat am yang keempat, syarat am kelayakan masuk UA hendaklah lulus SPM dengan kepujian dalam bahasa Melayu. Walau bagaimanapun, kerajaan terbuka untuk mempertimbangkan UEC untuk diterima pakai sebagai kelayakan masuk ke UA jika pindaan terhadap kandungan kurikulum UEC dibuat agar selari dengan dasar pendidikan kebangsaan. Sekian, terima kasih. Stampin. Terima kasih Dato' Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Soalan saya, berdasarkan syarat-syarat yang diberikan oleh Yang Berhormat just now tadi, manakan Menteri daripada Sarawak menyatakan bahawa institusi pengajian kempunyaan Kerajaan Sarawak tetap akan menerima UEC sebagai salah satu syarat kemasukan. Soalan saya, adakah ianya membawa maksud bahawa graduan daripada institusi tersebut akan diterima di ITPA jika kalau mereka berhasrat untuk melanjutkan pembelajaran mereka di IPTA kerana ijazah mereka adalah berasaskan UEC? Terima kasih Tan Sri. Terima kasih atas soalan Yang Berhormat yang berkaitan dengan pengiktirafan, dan saya nak sampaikan kepada Yang Berhormat di Dewan Yang Mulia ini bahawa pendirian kementerian yang tegas adalah konsisten. Jadi tak perlulah kita memanjangkan isu ini. Sekian, terima kasih. Tan Sri, kalau boleh boleh minta kebenaran pada pendapat saya, Menteri belum menjawab soalan saya. Sila Sepang. Terima kasih kepada Tan Sri Speaker. Terima kasih kepada Menteri. Menteri, saya ingin bertanyakan soalan tambahan berkaitan dengan universiti juga. Oleh kerana soalan daripada Stampin ini berkaitan dengan antaranya, adakah graduan terlibat boleh mendapat kerja kerajaan di seluruh Malaysia? Yang saya ingin bangkitkan ialah yang telah pun saya pernah bangkitkan di Parlimen ini berkaitan dengan kursus-kursus yang ditawarkan oleh setengah universiti yang tidak diiktiraf tapi masih lagi ditawarkan kepada pelajar. Sebagai contoh, Universiti Sains Islam Malaysia yang menawarkan jurusan syariah dan undang-undang. Saya nak tanya kepada Menteri, adakah telah diiktiraf ijazah mereka? Sebab setakat yang saya subject to correction kalau sekiranya tak betul, setakat yang saya tahu, Bar Council, lembaga kelayakan dan peperiksaan untuk undang-undang ini masih tidak mengiktiraf pelajar-pelajar yang mengambil jurusan undang-undang di USIM. Maknanya mereka ambil kursus, graduate tapi tak boleh jadi peguam sebab tidak diiktiraf. Jadi persoalan saya, bagaimanakah daripada in the first place, bagaimanakah kursus ini boleh ditawarkan dalam keadaan akhirnya pelajar tidak layak untuk menjadi peguam ataupun untuk praktis sebagai seorang peguam bela dan peguam cara.
Betul juga saya dipahamkan. Saya tertakluk kepada correction daripada menteri Universiti Malaysia Kelantan. Katanya menawarkan kursus engineering dan usahawan, keusahawanan. Tapi akhirnya tidak diiktiraf. Pelajar tak boleh jadi engineer, tak boleh juga usahawan. Dua-dua tidak. Engineer pun tidak, usahawan pun tidak. Tidak ketahuan. Jadi saya nak tanya menteri, kenapakah kursus-kursus seperti ini masih lagi terus ditawarkan? Minta pandangan menteri. Terima kasih. Menteri, yang itu kalau menteri tidak mau jawab, tak apa. Pasal soalan asal mengenai dengan UEC. Tan Sri Yang Dipertua, sebenarnya inilah saya akan balas, di mana sebenarnya soalan ini ada berkaitan dengan UEC dan kemasukan ke universiti. Jadi tak perlu saya jawab soalan ini. Sekian, terima kasih. Tan Sri, ini Tan ada Sri. Kaitan dengan qualifying tadi. Tan Sri minta pengesahan daripada stampin. Saya berpendapat bahawa jawapan soalan saya tidak dijawab oleh menteri. Jadi minta pandangan ya, Tan Sri. Saya bagi peluang sekali. Singkatkan stampin. Terima kasih Tan Sri Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri, soalan saya tadi, saya berpendapat bahawa menteri tidak menjawab soalan saya. Soalan saya, memandangkan menteri daripada Sarawak mengatakan bahawa institusi pengajian kepunyaan Kerajaan Sarawak tetap akan menerima UEC sebagai salah satu syarat kemasukan. Soalan saya, adakah graduan daripada institusi tersebut akan diterima ITPA jika kalau mereka berhasrat untuk melanjutkan pembelajaran mereka di ITPA kerana ijazah mereka adalah berasaskan UEC? Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Tan Sri. Bolehkah yang saya minta Yang Berhormat untuk sebut nama IPTA? Contoh, ini ITPA, contohnya UNIMAS. Kalaulah seorang, Tan Sri boleh saya berjawab eh? Contohnya, kalaulah seorang Sarawakian ya, dengan UEC, dia masuk Swinburne University, iaitu institut daripada Kerajaan Sarawak. Selepas mereka mendapat ijazah mereka di Swinburne, bolehkah mereka melanjutkan master degree atau PhD di UNIMAS? Contohnya. Terima kasih. Yang Berhormat, saya sudah bagi tahu bahawa soalan ada berkaitan dengan kelayakan UEC untuk masuk ke universiti awam. Jadi soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat tidak ada berkaitan. Jadi saya tidak akan respon. Kerana tahu bahawa pendirian kementerian yang berkaitan dengan kelayakan untuk masuk UA adalah konsisten berdasarkan sebab-sebab yang saya sudah baca tadi. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Muhammad Leo Michael Toyat Abdullah Muka. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan saya yang ke-9. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Untuk makluman Yang Berhormat, projek bekalan air luar bandar yang diklasifikasikan sebagai projek sakit hanya terdapat satu saja, iaitu di Sarawak, di Kampung Bruit dan Kampung Tekajong, di kawasan ataupun di bahagian Mukah, mungkin kawasan Yang Berhormat. Ini adalah di mana platform tangki aras tinggi di Kampung Penipah telah pun runtuh sewaktu dalam proses ujian kebocoran tangki sedang dilaksanakan. Pihak penguasa, pegawai penguasa kini dalam proses untuk mengenal pasti sebab berlakunya kejadian tersebut. Tindakan selanjutnya hanya akan diambil setelah kita akan mendapat hasil siasatan tersebut dan diserahkan kepada pihak SO kementerian ini. Buat masa ini, pihak kontraktor telah pun memasang pagar sementara di kawasan tersebut untuk mengelakkan daripada orang ramai memasuki kawasan tapak tersebut. Tan Sri Yang Dipertua, selain daripada itu, terdapat 6
projek bekalan air luar bandar di Semenanjung dan 6 projek bekalan air luar bandar di Sabah, 4 di Sarawak yang telah dirancang oleh kementerian ini tetapi masih belum dilaksanakan. Kesemua projek-projek ini dijangka akan dilaksanakan pada awal Disember tahun ini dan selewat-lewatnya pada bulan Januari pada tahun hadapan. Terima kasih Tan Sri. Muka. Terima kasih Tuan Yang Tua dan Timbalan Menteri yang telah menjawab dengan begitu teliti. Saya ingin cuma bertanya berapakah kontraktor-kontraktor induk yang telah dilantik kementerian di Sarawak bagi menjalankan program bekalan air luar bandar dan apakah kriteria pemilihan mereka? Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Muka. Untuk tahun 2010 sehingga 2015, rancangan Malaysia yang ke-10 sebanyak 50 syarikat telah dilantik untuk menjalankan atau melaksanakan projek bekalan air luar bandar bagi seluruh negeri Sarawak dan kriteria pelantikan kontraktor-kontraktor untuk menjalankan projek bekalan air luar bandar ini ialah pihak kontraktor perlu wajib berdaftar dengan pihak CIDB di dalam bidang pengkhususan CE20 bekalan air dan mempunyai keupayaan teknikal serta keuangan yang kukuh dan juga kita akan melihat daripada segi pengalaman kerja yang telah dilaksanakan sebelum ini di dalam urusan pelantikan kontraktor-kontraktor tersebut. Terima kasih. Terima kasih Speaker, terima kasih Menteri. Isu yang paling besar dalam bekalan air luar bandar ini ialah kadar air tidak berhasil ataupun NRW yang agak tinggi. Jadi bagaimanakah kementerian merancang untuk 2016 nanti untuk menangani isu ini? Kan dia akan melibatkan kerugian yang sangat besar dan itulah antara sebab banyak projek-projek yang terkendala bagi saya. Terima kasih. Tan Sri Yang Dipertua, terima kasih sahabat saya Kuala Terus. Kita telah mengenal pasti beberapa masalah seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat dan pihak kementerian sedang menjalankan satu kajian yang khusus terhadap perkara-perkara ini dan kita sedar perkara ini adalah menjadi perkara keutamaan dan di dalam pelaksanaan projek-projek yang akan datang ya. Kita akan cuba untuk mengatasi masalah ini sebaik mungkin dan kita sedar ianya bukanlah perkara yang mudah. Tetapi walau bagaimanapun usaha-usaha yang kita laksanakan ini insyaAllah kita berharap ianya akan memberikan hasil selepas kajian yang khusus kita buat di dalam usaha kita menangani masalah ini. Terima kasih Yang Berhormat. Alhamdulillah Yang Berhormat, soalan nombor 10 daripada Yang Berhormat Tuan M. Kola Segaran daripada Ibu Barat tidak dapat jawab secara lisan memandangkan beliau tidak hadir pada ketika ini. Soalan 11 Yang Berhormat Dr. Nur Azmi bin Ghazali, Bagan Serai. Soalan saya nombor 11. Terima kasih Yang Berhormat Bagan Serai atas soalan yang berkaitan dengan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia untuk pendidikan tinggi. Tan Sri Yang Dipertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, matlamat dasar transformasi kerajaan adalah bertujuan untuk meningkatkan pendapatan rakyat dan menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang berpantapan tinggi menjelang tahun 2020. Bagi memastikan institusi pendidikan tinggi atau IPT, Malaysia mampu menjadi tulang belakang kepada matlamat menjadikan Malaysia sebuah negara maju menjelang 2020.
Kementerian Pendidikan Tinggi telah melancarkan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2015 hingga 2025 Pendidikan Tinggi yang menggariskan 10 lonjakan bermatlamat menyediakan individu berbakat yang dapat menghadapi cabaran luar biasa dengan ilmu dan kemahiran yang sesuai, etika dan nilai yang menyesuaikan diri dengan berkembang maju dalam dunia yang sentiasa berubah. IPT di Malaysia boleh memainkan peranan dalam menggerakkan 5 inisiatif utama PPPMPT untuk tahun 2015, iaitu Program Transformasi Universiti, Formula Pertadanan Baharu, Pembelajaran dalam Talian Tahap Global dalam Kursus Terbuka, Transformasi Pendidikan dan Latihan Teknik dan Vocational atau TVET dan Program CEO Faculty. Inisiatif yang menjadi fokus utama dan melibatkan UA secara langsung adalah Program Transformasi Universiti, iaitu usaha untuk membangunkan 5 buku garis panduan amalan terbaik atau playbook dengan izin sebagai bahan rujukan pengurusan dan pentadbiran UA merangkumi perkara-perkara berikut, iaitu memantapkan tadbir urus dan kebesanan lembaga pengarah universiti. Yang kedua, menambah baik tahap produktiviti dan kecakapan kos IPT. Yang ketiga, memperteguhkan pengurusan prestasi IPT. Yang keempat, menambah baik laluan kerja kejaya dan pembangunan kepimpinan. Dan kelima, memperteguhkan sumber pendapatan alternatif dan pembangunan tabung endowment. Sekian, terima kasih. Sila, terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Datuk Timbalan Menteri KPT yang memberikan jawapan yang padat, yang banyak info. Dan juga tahniahlah kepada Datuk Timbalan Menteri, 3 kali bangun hari ini. Jadi yang terpopular. Soalan saya, universiti adalah satu platform terbaik untuk mencuba idea-idea baru yang kreatif dan inovatif. Dan kita semua sedia maklum tentang perubahan pantas yang berlaku dalam kaedah-kaedah penyampaian ilmu di pusat-pusat pengajian tinggi. Soalan saya, Tan Sri, apakah inisiatif yang kreatif dan berinovasi yang telah dilaksanakan oleh KPT untuk memastikan UA, Universiti Awam di Malaysia ini terus relevan dan terus cemerlang? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bagan Serai, yang berkaitan dengan satu soalan yang berkaitan bagaimana Kementerian Pendidikan Tinggi kekalkan relevance. Dan saya nak sampaikan kepada Yang Berhormat bahawa plan tindakan pelaksanaan inisiatif dapat dijalankan mengikut 3 fasa. Fasa yang pertama yang bermula pada tahun 2015 ada berkaitan dengan membina momentum dan meletakkan asas. Dan saya memberi satu contoh adalah di mana kita membangunkan metodologi sistem pentaksiran bersepadu. Dan inisiatif yang lain ada berkaitan dengan menambah baik technical vocational education. Dan fasa yang kedua bermula pada tahun 2016 hingga tahun 2020, dan ini ada berkaitan dengan memacu peningkatan sistem. Dan di sini inisiatif untuk meningkatkan interaksi bersama industri, community, melaksanakan program sejana muda 3+1 atau 2+2 dapat dilaksanakan untuk memanfaatkan pembelajaran di luar kampus seperti di industri atau masyarakat. Dan selain daripada itu, Kementerian Pendidikan Tinggi juga melaksanakan perubahan dalam pengurusan pelajar antarabangsa, menambah baik promosi
Jenama Pendidikan Tinggi Malaysia dan bagi fasa yang ketiga yang bermula pada tahun 2021 hingga 2025, Kementerian Pendidikan Tinggi menganjak ke arah kecemerlangan melalui peningkatan keluasan operasi seperti mengemaskini dasar dan garis panduan untuk mengambil kira keperluan kemahiran abad ke-21 dalam kurikulum supaya cabaran global dan masa hadapan dapat ditangani oleh graduan. Dan selain daripada itu, kita juga mencapai kemampanan kewangan untuk tabung pendidikan Malaysia. Sekian, terima kasih. Kepung. Tuan Sri Yang Dipertua, soalan tambahan. Sebelum itu ada rombongan dari Muslimat PAS dari Indra Kota. Indra Mahkota, ya. Soalan tambahan, soalan itu, adakah Yang Berhormat sedar bahawa dengan kekurangan peruntukan bagi UA ini, ada universiti seperti UKM yang ada syarikat-syarikat yang gagal, tak dapat itu punca wang alternatif, dan bagaimana 5 buku panduan ini akan itu meningkatkan tata kelola di dalam universiti ini? Berkaitan dengan satu soalan yang berkaitan dengan kemampanan kewangan, dan sekiranya kita rujuk kepada lonjakan yang kelima di Plan Pembangunan Pendidikan Tinggi, memang kita sudah buat rancangan untuk menambah atau menjana dana, dan Kementerian Pendidikan Tinggi akan mengadakan 3 inisiatif atau 3-prong inisiatif dengan izin, di mana kita akan mempertingkatkan produktiviti seperti mengadakan program GOT, iaitu Graduate on Time, dan mengadakan pengajaran dan pembelajaran melalui secara online juga. Yang kedua, kita juga akan meningkatkan efisiensi penjimatan air atau electricity di universiti, dan yang ketiga, kita akan unlock the assets of university. Sekian, terima kasih. Sila. Tuan Sri, saya rasa isu ini agak penting untuk kita bincang. Tadi Menteri jawab antara tujuan dasar transformasi negara ini supaya peningkatan income kepada rakyat satu ketika nanti. Tapi isu yang bangkit ialah hari ini keboleh pasaran siswazah kita hari ini. Kalau dalam satu data yang saya dapat oleh kajian oleh Manpower Staffing Service Malaysia Senang Berhad, daripada tiga daripada 5 graduan universiti perlu mengambil masa melebihi 6 bulan untuk mendapat pekerjaan. Artinya isunya isu mendapat pekerjaan. Artinya sejauh mana universiti kita sehingga kini berjaya melahirkan graduan yang tidak perlu bergantung kepada minta kerja, tapi boleh membina kerja atau create kerja. Sejauh mana kementerian merancang untuk itu pada masa akan datang? Terima kasih Yang Berhormat. Yang berkaitan dengan soalan yang berkaitan dengan employability, dan Kementerian Pendidikan Tinggi memang ada program di mana kita mengadakan kolaborasi dengan industri, dan sebenarnya sekiranya kita rujuk kepada data yang sudah diperolehi oleh college community atau politeknik, sudah merekodkan 1% yang begitu membanggakan, seperti college community pelajar merekodkan 97.3% dari segi employability, dan university sekarang juga mengadakan program di mana kita melibatkan industri untuk menggunakan satu konsep work-based learning. Jadi ini bermakna bahawa pelajar, seperti yang saya sebut tadi, bahawa kita ada program 3 campur 1 atau 2 campur 2 adalah di mana pelajar akan belajar di universiti dari segi teori atau konsep di universiti, dan selepas itu akan keluar untuk mendapat
hands on dengan experience, dengan izin supaya mereka dapat dilengkapkan dengan kemahiran. Dan selepas itu ini menjadi satu program di mana akan wujudkan satu win-win situation dengan izin, di mana industri selepas memberi latihan kepada pelajar akan terima mereka untuk bekerja di institusi yang masing-masing. Sekian, terima kasih. Alih yang berhormat, sisi pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan berakhir usul menteri di bawah peraturan mesyuarat 12. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Mengikut peraturan mesyuarat 12 dalam kurungan 1, saya memohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga selesai dibahas dan diputuskan dalam peringkat jawatankuasa bagi Kementerian Pengangkutan, Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air serta Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi bagi rang Undang-Undang Pembekalan 2016 dan usul anggaran perbelanjaan pembangunan 2016, dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Rabu 25 November 2015. Yang menyokong. Terima kasih. Ada yang bermas. Sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang dikemukakan tadi tidak disetujukan. Ada yang bermas yang bersetuju, katakan bersetuju. Yang tidak bersetuju, katakan tidak. Lebih suara yang bersetuju, usul disetujukan. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul menyambung semula pertimbangan ke atas rang Undang-Undang Perbekalan 2016 dan usul anggaran perbelanjaan pembangunan 2016 dalam jawatan kuasa sebuah-buah majlis. Majlis dalam jawatan kuasa. Kementerian Pengangkutan, Kepala Bekalan B28 dan Kepala Pembangunan P28 di bawah Kementerian Pengangkutan terbuka untuk dibahas. Sila, Tuan Tampau. Terima kasih Tuan Sri Yang Di-Pertua, Tuan Sri Pengerusi. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana saya diberi peluang untuk berbahas maksud bekalan dan pembangunan 28 Kementerian Pengangkutan butiran 01000 perkhidmatan bantuan muka surat 393 butiran kecil 01300 Parlimen dan Antarabangsa anggaran 98,980,400 ringgit Malaysia dibacakan sekali dengan butiran kecil 010500 udara anggaran RM5,035,900 ringgit. Datuk Dr. Pengerusi, sehubungan itu saya ingin membangkitkan dua buah isu, iaitu isu yang pertama berkaitan dengan MH370 dan isu kedua dan keduanya MH17. Berkaitan dengan MH370, saya ingin menimbulkan beberapa soalan. Apakah operasi bersepadu mencari dan menyelamat MH370 masih diteruskan ataupun tidak? Jika masih diteruskan, apakah status yang terkini? Sila nyatakan juga jumlah kos operasi mencari dan menyelamat daripada hari pertama sehinggalah kini yang membabitkan kerajaan Malaysia. Datuk Dr. Pengerusi, saya juga nak bertanya, apakah masih berbangkit isu-isu berkaitan dengan pampasan dan tuntutan daripada waris baik daripada dalam ataupun dari dalam luar negeri dan bagaimana kerajaan menangganinya? Sila jelaskan status tindakan guaman daripada pelbagai pihak khususnya terhadap Malaysian Airlines, MAS dan Kerajaan Malaysia. Datuk Dr. Pengerusi, isu yang kedua adalah berkaitan dengan MH17. Tiga persoalan yang saya akan bangkitkan pada hari ini. Yang pertama, apakah pendirian kerajaan terkini berhubung dengan laporan rasmi siasatan oleh Dutch Safety Board
Saya quote, saya Tuan Pengerusi laporan DBC bertarikh 13 Oktober 2015 yang menyebut Malaysian Airlines